Hai. Bertemu lagi kita dalam stack Rubik yang seterusnya. Okey. Kita dah siap benda ni kan? Okey. Kita ingat putih, saya cakap apa mula-mula tu? Putih adalah tapak untuk game ni. Putih adalah jalan cerita untuk game ni. Tak ada putih, game ni tak jadi, game ni tak siap. Okey. Sebab apa? Jangan tanya. Okey, saya bagi tahu lah sebab dia. Sebab kita senang nak ingat warna putih. Okey, senang. Putih. Okey. Jadi, putih adalah, saya kata apa? Tapak. Okey. Tapak. So, dia di bawah. Dia adalah base. Okey. Sekarang ni, kita nak cari, sekarang ni, tapak di bawah, putih. Kita nak cari sini, semua gala putih. Sekarang ni ada tak? Tak ada. Bila tak ada, dia jadi leceh sikit. Okey. Macam sini. Okey, sini ataskan dulu. Adik naik atas. Adik pusing kanan. Adik turun balik bawah. Okey. Dia akan jumpa macam ni. Okey. Bila dah jumpa macam ni, okey. Dia dah jumpa kan? Setiap sisi dia kita kena tengok. Ni putih. Sisi atas dia hijau. Okey, sisi atas dia orang dia kena hijau. Orang kena cari rumah. Ni rumah. Sebab orang kata rumah. Rumah takkan boleh bergerak. Tengok tak boleh gerak kan? Rumah takkan boleh bergerak. Orang ni sisi putih. Atas dia hijau. Orang cari rumah. Tapi masalahnya, ini rumah dia ke bukan? Bukan. Jadi, kena cari rumah dia. Bukan, tak jumpa lagi. Belum. Okey, dah jumpa dah. Bila dah jumpa, baru kita buat cerita. Sekarang ni, step A. A, adik. Okey. Adik ni dia nakal sikit. Okey. Adik merayap jauh. Suka merayap ni, merayap jauh. Saya pun kata merayap jauh sebab sini jauh. Sini dekat. So, merayap jauh, dia kena pergi sini jauh. Adik merayap jauh. Bila dia merayap, sini akan naik atas. Ingat adik merayap jauh. Abang dia cari. Kan saya cakap putih adalah jalan cerita. Nampak kat mana pun jadi putih. Okey, saya ulang balik. Putih, sisi dia hijau. Orang cari rumah, dia jumpa rumah. Adik merayap jauh. Abang dia cari. Adik takut, adik patah balik. Jadi, dah jumpa kan? Adik pun balik. Okey. Dah dapat satu kat sini. Okey. Seterusnya ada lagi putih. Okey, ada kat sini. Kita settle ke mana yang ada dekat antara sini. Sini. Kita settlekan dulu. Yang lain tu bila dia ada kat bawah ni, tepi ni. Sekejap lagi kita fikir. Sekarang ni kita settlekan mana yang ada kat sini dulu. Okey, sekarang ni. Ni. Putih. Sisi dia biru. Orang cari rumah. Sekarang ni, dia dah jumpa rumah dia. Tak payah fikir-fikir dah. Dia dah jumpa rumah dia. Okey. Yang ni dia kena pergi sini pula. Sebab putih dekat sini. Macam situasi tadi, putih kat sini, dia kena lari belah sini. Bila putih dekat sini, dia kena lari belah sini. Okey, cerita yang sama. Sebelum tu, asas kena betul dulu macam biasa. Asas betul baru jalan cerita. Asas dia, okey. Putih, sisi dia biru, orang cari rumah. Okey, dah jumpa dah rumah dia. Adik lari ataupun merayap. Adik pergi merayap jauh. So, abang dia cari. Adik pun patah balik. Dia takut dengan abang dia. Adik patah balik. Dia pun balik. Okey. Dah dapat kan? Sekarang lagi dua je. Kita cari lagi. Mana lagi ada putih? Dah tak ada. Dah tak ada baru kita fikir. Sekarang ni. Okey. Kita cuba selesaikan yang ada atas ni dulu. Dia akan ada antara sini. Sini. Ataupun sini. Kalau sini, maksud saya, kalau sini tak ada, sini tak ada. Setiap sisi sini semua tak ada. Dia akan ada antara yang logik. Sini.
Dia takkan mungkin ada dekat sini. Tak logik. Dia takkan ada sini. Sebab sini dia kan macam duduk sisi tambah. Tak logik. Sebab kita dah buat sisi tambah daripada awal tadi. Tak logik. Kat sini kita kena pakai logik juga. Logik tu pun penting. Okey. Sekarang ni saya nak pakai yang ni. Okey. Ni ya. Adik naik atas. Adik pusing kiri. Adik turun bawah. Kan dah dapat? Dah dapat kan? Okey. Sisi dia merah. Orang cari rumah. Cerita yang sama. Okey, kat sini sebab laju-laju lah sikit. Sebab tadi dah faham kan? Okey. Okey, saya siapkan je. Okey. Sekarang ni kat sini. Sini orang pula. Sini sisi putih dia merah. Orang cari rumah. Ni rumah dia. Bukan. Cari rumah dulu. Cari dulu. Jangan lupa. Okey. Adik lari. Abang dia cari. Kau balik. Saya boleh ulang balik. Tak ada masalah. Okey. Adik pergi merayap jauh. Abang dia cari. Adik dia patah balik. Adik dia pun balik. Okey. Sekarang ni untuk first layer dah siap. Putih adalah tapak. Sebab tu saya cakap putih adalah jalan cerita, putih adalah permulaan, putih adalah tapak. Tak ada putih, game ni tak jadi. Sebab apa? Sebab tu saya dah terangkan tadi. Senang kita ingat putih. Okey. Sini dah jumpa dah. First layer biru, merah, hijau, oren. Okey. Jangan lupa subscribe saya untuk anda mengetahui step yang seterusnya. Itu step B untuk second layer. Jadi kepada semua, selamat mencuba. Usaha tangga kejayaan. Usaha itu tangga kejayaan. Okey? Jangan cepat mengalah. Okey, selamat mencuba. Jangan lupa subscribe saya untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum dan bye-bye.